Assalamualaikum. Okey, hari ni saya cuba tukar bateri macam Casio AQ-190-1AV. Masuk ke PC.
seal ataupun clip. Tapi ini jenis clip. So kalau tadi kita dah sentuh lepas seal dah okey. Masuk pun dah jalan. Kita siap lagi. Oi, ini tadi melompat pula kalau jatuh hilang. Okey, kita cuba siap balik. Okey, kita ada balik. Satu, sekarang. Satu, macam ni. Thank you.